calon-calon bagi anugerah pelakon pembantu wanita terbaik filem. Mira Liana, Dendam Orang Mati. Mana tak janji dia macam perempuan gila? Ah, malu je dah aku dengar. Ayu Raudah, Legenda Budak Setan 3, Kasha. Ayah musnah aku pagi ini. Raja Ilya, Suamiku Encik Perfect Ten. Sudah tak sabar nak ada baby dengan abang. Delima Wati, Nasi Tangas. Sido Edan. Durung Edan. Sido Melam. Nilofa, Pilot Cafe. Erti semua cinta sejati. Okey, pemenang pelakon pembantu wanita terbaik filem adalah Ayu Raudah, Legenda Budak Setan 3, Kasha.